Keselamatan berkaitan gas berpaip dapat meningkatkan kefahaman serta kesedaran dalam kalangan pengusaha dobi, pihak berkuasa tempatan, agensi kerajaan dan pengguna terhadap keperluan undang-undang serta pematuhan piawaian keselamatan. Ini penting kerana ketika ini terdapat hampir 2,000 pengusaha dobi di seluruh negara menjalankan operasi tanpa mengikut piawaian dalam penggunaan gas seperti yang ditetapkan Suruhanjaya Tenaga. Menurut pengurusinya, Datuk Ahmad Fauzi Hassan, beberapa kemalangan melibatkan pengguna berlaku beberapa bulan lepas di kedai-kedai dobi. Mengikut statistik Suruhanjaya Tenaga, kebanyakan kemalangan berlaku adalah di premis-premis yang tidak mempunyai lesen gas yang digunakan untuk proses pengeringan. 124 telah dikeluarkan sehingga kini. Jadi kita dapati masih banyak lagi premis yang perlu mendapatkan lesen dan kelulusan. Terdahulu, beliau merasmikan seminar keselamatan gas untuk tingkatkan kesedaran pengusaha dobi dan agensi kerajaan di ibu negara.